Hai guys, so hari ini kita akan membincangkan salah satu soalan yang saya rasa agak hot untuk chapter 9, iaitu soalan dia daripada chapter Reproduction and Development. So, soalan dia berbunyi, why is it important that only one sperm enter the secondary oocyte? Why it is important that only one sperm enter the secondary oocyte? So, kalau sesiapa nak try soalan ini ataupun mencuba soalan ini, anda boleh pause dulu video ini dan anda boleh attempt soalan ini sebelum kita bincangkan sama-sama. Okey, so bagi sesiapa yang telah try soalan ini, kita fahamkan maksud soalan ini dulu. Okey, kenapa pentingnya kita memastikan satu sperm saja yang masuk ke dalam kita punya secondary oocyte. Okey, kita tak nak ada banyak sperm masuk dalam secondary oocyte, kita nak satu sperm sahaja yang masuk. So, tujuan dia adalah, yang pertama adalah untuk maintain diploid condition with two sets of chromosome. Okay, maksud jawapan ini adalah kita kena maintain the diploid condition. Maksudnya kita pertahankan diploid condition itu yang ada two sets of chromosome. Maksudnya ada 2N sahaja. Kita tak nak lebih daripada tersebut, 2N. Maksudnya 2N ke 3N ke 4N kita tak nak. Kita nak 2N. So kalau terlebih, dia akan mengalami yang kita panggil sebagai mutation dan akan menyebabkan baby itu boleh di-reject ataupun gugur lah. Okay. Yang seterusnya adalah fertilization by several sperm will cause polyploidy. Okay. So maksud soalan jawapan ini adalah, bila dia difertilizekan dengan banyak sperm, apa yang berlaku adalah dia akan menyebabkan banyak ploidy yang kita bentuk. Macam saya cakap tadi, 2N lebih daripada 2N akan terbentuk yang menyebabkan fatal in human. Kita tidak boleh undergo polyploidy. So apa yang berlaku adalah kalau kita undergo 3N sekalipun, manusia tersebut akan mati, akan di-reject awal-awal oleh kita punya body. So pentingnya hanya one sperm sahaja masuk, enter dalam kita punya secondary oocyte. Okey, so harapnya perbincangan ini membantu anda untuk memahami soalan-soalan HOTS. Itu sahaja daripada saya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.